بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر دعوس، ما تعمل يا دوغان؟ ما بانتو دعوس siapa abang? Budak kecil Daus. Hei? Budak kecil Daus. Hei? Budak kecil. Allah Akbar semua. Adik! Assalamualaikum. Adik! Adik! Allah Akbar. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. حمل ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sorry ya, saya tak mampu nak kejar lagi. Saya tak mampu nak kejar lagi. Astaghfirullahalazim. Bang, nampak apa yang saya nampak, bang? Allahuakbar, subhanallah. Astaghfirullahalazim. Allahuakbar, subhanallah. Astaghfirullahalazim. Bang. So slow, bang. So slow, so slow. Allahuakbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Weh, muka orang weh. Apa benda tu, bang? Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua viewers daripada DZP dengan Kito Team. Malam ini kita berada dekat Bukit D.O. geng. So, histori dekat Bukit D.O. ni geng, seorang budak telah pun hilang daripada jagaan orang tua mereka geng. Seorang budak telah pun hilang dalam berusia dalam 9 ataupun 8 tahun macam tu. Telah pun hilang daripada jagaan orang tua apabila beriadah di sini. Tapi malangnya, dia telah pun dijumpai dalam keadaan anggota badan tidak sempurna, geng. So, ada lagi satu kes yang terbaru. Seorang mangsa ataupun seorang lelaki telah pun menggantung dirinya di tangki di atas yang kita akan naik sebentar lagi. So, kita cuba explore, kita cuba berjalan, kita cuba beriadah ataupun kita cuba mengeksplorasi kawasan ini. Okey, sama-sama doakan abang dengan Daus supaya semuanya selamat dan berjalan amin dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Alright guys. Alright, jom let's go. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Janganlah kau malu dengan wajah hidupmu. Okey, jauh. Kalau ikut sekarang tau kalau baru lepas hujan ni, environment dingin ni dia memang akan mudah hampir. Betul. Dia dengan izin Allah. Dia macam ni. Dia dengan dalam keadaan ni kita kena berhati-hati apabila ada dua keadaan. Satu dalam keadaan berkabus dan satu lagi semasa hujan rintik dan satu lagi semasa hujan semasa baru lepas hujan. Jadi maknanya dia time berkabus tu. Time berkabus ni orang tua lah geng. Ni ilmu orang tua. Diorang bagi tahu dan diorang pesan kalau kata berkabus hati-hati. Sebab tu kat luar negara kalau macam siang pun ada juga gangguan. Sebab dingin. Betul. Sebab dingin. Okay. Alright. So kita doakan dengan izin Allah kita dapat capture ataupun dapat apa yang kita cuba nak explore malam ni geng. Alright guys, kita akan mulakan pasakan kita malam ni dengan saya akan membacakan dahulu beberapa potong ayat ayat Al-Quran dan kemudian disambung oleh ayat seruan oleh abang kita yang paling hisam, Moskri tu. Dan juga guys, kita akan mulakan permainan kita geng. Are you ready guys? Siapa ready? Sebab satu. Are you ready guys? So malam ni kita akan mulakan pasakan kita dengan saya akan membacakan Suratul Jin ayat 1 hingga ayat 10 geng. So guys, are you ready geng? Yang mana yang ada mushaf Al-Quran, korang boleh buka mushaf Al-Quran dan korang boleh simak bacaan saya. Kalau ada kesilapan dan kesalahan dalam bacaan saya, korang boleh perbetulkan di ruangan komen. Ayat 1 hingga ayat 13 Suratul Jin. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah izinkan. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alaya wa'tuni muslimin. Astaghfirullahal'azim. Astaghfirullahal'azim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَنْ لَنْ تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فذادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهُ
مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تمام بسم الله الرحمن الرحيم tolong slowkan volume kepada yang tak kuat geng بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا مشرجيك 44 lingkaran seruan, 44 juga aku bekalkan kawasan. Hadir rujuklah di kau, pusatku bernilam darahku, maniku, mani-mani kau. Maka menjelmalah di kau di depan mata anak cucu Nabi Adam. Ku seru hadir bersaksikan 44 keturunanmu. Ku sumpah dahakalah di kau kepada Tuhan. Hadir, hadir ya masyarakat. Mari kemari. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أوف سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ada kepala geng yang mengintai daripada pucuk pokok ni guys saya cuba untuk tenang geng korang bayangkan betapa tingginya pokok ni guys di sini geng سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد ولا إله إلا الله الله أكبر Mari kalian aku tahu kalian mendengar seruan aku tahu kalian mendengar panggilan aku tahu kalian mendengar seruan kami aku tahu kalian mendengar panggilan kami maka kalian wujud terzahir di ruang syahadah
syahadahku bertongkatkan kalimah. Kalimahku berajakan Allah. Isbatku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ma'anna fi la ilaha wa isbati illallah. أصبحنا على فطرة الإسلام. سبحان الله. Ada suara dan ada satu sosok hitam. Saya rasa mungkin dia berada di pucuk pokok ni, guys. Dengar. Dengar, bang. Ada ketuk ah? Tak ada, bang. Tak ada. Lagi, perbunyikan lagi. Ada bunyi ketuk ni. Astaghfirullah. Assalamualaikum. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. أوف. الله أكبر. Tiba-tiba benda ni. Ada dua suara, bang. Dia gelap, ada dua suara, bang. Tengok lagi. Suara dia jadi double, kan? Betul. Suara dia double, guys. Assalamualaikum. Batu kot. Mungkin batu lah, bang. Batu kot. Allahumma salli ala zila ilahi Allah. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. وكروش يا مشرعين. Perlihatkanlah diri kalian janganlah kau malu.
Allah Akbar. Daus, macam ada dua orang, bang. Mungkin ada tali lah, bang. Ha? Mungkin ada tali lah. Mana ada tali, Daus? Abang pakai tali ni, bang. Mana ada tali? Saya jadi haters, bang. Malam ni. Haters, okey, kita haters. Bang pakai tali ni. Ha? Alah, bang. Abang pakai tali ni. Abang pusing. Mana? Mana? Nak takut tak mana? Lagi? Lagi kalian maka perlihatkan. Hadir? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Auzubillah minas syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Hasbunallah. Lihatkan lagi. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ukrus ya masyarajin. Bau something ni, Daus. Bau something. Awai dia bagi, bang. Betul. Lagi. Maka perlihatkan lagi. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Buaya ni masih lagi tak berhenti, guys. Subhanallah. Subhanallah. Hadir, assalamualaikum. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ukrus ya masyarajin. Hadirkan diri kalian. Subhanallah. Lagi? Daus, bantu Daus. Siapa, abang? Budak kecil, Daus. Budak kecil, Daus. Budak kecil. Semua. Adik. Assalamualaikum. Adik. Guys, korang nampak game? Pendek je, bang. Pendek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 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 Makin laju, bang. Allahu Akbar. Hai. Allahu Akbar. Adik, jangan nak main-main. Dengar. Dengar, bang. Astaghfirullahaladzim.
الله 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 أكبر. لقي لقي. السلام عليكم. تadi ada satu sosok macam menyerupai kanak-kanak kecil. Rendah saja, macam tengah mengintai. Saya tak nak agresif lagi kan ya, sebab panjang lagi masa kita untuk kita hunting. Tuan. Ibu cakap. Hah? Ibu cakap. Lagi, assalamualaikum. Ada bunyi macam menyapu. Macam dia menyapu ke? Macam ada orang tu sapu-sampah. Macam tengah sapu daun ni. Betul ke? Adik nangis kenapa adik? Adik pergi rumah Kak Azila pergi. Adik. Lagi kalian. Jaga-jaga abang atas. Tengok semua atas abang. Saya tak sedar hati. Abang. Lagi kalian hadir. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ukhlus ya masyarajin. Astagfirullahalazim. Lihatkanlah diri kalian jikalau kau malu dengan wajah hudukmu. Bang, mari kemari. Bang. Bang, jangan suluh bang. Allah. Wei. Kenapa? Belakang abang tadi. Wih, gila lah bang sini bang.
استغفر الله العظيم. يوسف يوسف أديك أديك الله أكبر. Macam ada dua, geng. Macam ada dua. Kau nampak kat sini dulu, Uz. Nampak macam ada dua, bang. Dengan benda hitam besar. Ada dua. Dia macam dibimbing oleh seseorang, geng. Dia macam dibimbing oleh seseorang, Daus. Adik, adik dengan siapa tu? Allah Akbar. Adik kan siapa tu? Allah Akbar. Lagi? Adik? Lagi? Ha. Cuba di atas. Okey, okey. Untuk pertama semua viewers yang baru masuk daripada Live Daus dan Live Abang, inilah kawasan yang dimana orang Allah Akbar pun Allah Akbar dia sendiri, geng. Allah Akbar, la ilaha illallah. Nyawa dia sendiri, geng. Allah Akbar. Okey. Astaghfirullah lazim. Hei, lawai. Bang. Bunyi naik, bang. Sabar, sabar, Deus. Dia nak pancing aku, sabar. Dek. Lagi. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم رضني بقضائك وبارك لي فيما قدرني حتى لا تعجل ما أخرت ولا تأخر ما عجلت. Siapa tu? Hai. سلام قدير سلام قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Lagi, kalian lagi. Hadir dan perlihatkan diri kalian. Perlihatkan dan perjelaskan, mari. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Lagi, perlihatkan lagi. Perlihatkan lagi. Mari. Hai. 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 Allah. Mari. Lagi, assalamualaikum. Assalamualaikum. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Lagi. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah. Lagi. Dengar, geng, dengar.
Lagi? Assalamualaikum. السلام عليكم. ماري كماري ماري كليان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Kejap, geng. Saya tak boleh nak tinggal di rumah dia, aku sangat, geng. Saya tak boleh tinggal di rumah dia, aku sangat. Lagi kalian mari. Mari kalian perlihatkan diri. Munculkan diri kalian. Perlihatkan dan perwujudkan diri kalian. Mari kemari perlihatkan. Mari perwujudkan, mari perjelaskan. Dengar geng, macam ada bunyi muntah. Dengar. Mari kalian. Maka kalian perlihatkan diri. Munculkan diri kalian. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wala hawla la quwata illa billahi al-aliyil azim. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله بان Bang! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Bang! Allah bang, nasib tak kena saya bang.
mana? Dekat mana? Awak macam mana? Ada benda muntah daripada atas, bang. Muntah sirap. Huh? Okey, dah okey. Belah mana? Belah mana? Dekat titik, bang. Bang, pergi, bang. Oi, siap, bang. Oi, nasib tak kena aku, oi. Allahu Akbar. Bang, hati-hati, bang. Tak payah pergi, bang. Tak payah pergi, bang. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atubu ilayk. Subhanallah alhamdu wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Guys, saya nak kena cari. Geng, kalau kena tu guys, Allahu Rabbi, ya Allah. Kita tak meletakkan kekuasa, kita tak meletakkan kuasa tu atas pada dia, geng. Tapi guys, ini ilmu orang tua-tua, geng. Masuk hutan, jangan sesekali kena muntah hantu, geng. Itu dipanggil sebagai muntah hantu. Patut tadi saya bawa hanyi, betul, geng? Itu yang dikatakan, yang diceritakan sebagai muntah hantu, guys. Muntah hantu kalau kena kulit korang, guys. Tak melecur, melepuh. Itu, geng. Muntah hantu kalau kena kulit korang ataupun tubuh badan korang. Dua benda consequences, geng. Tak melecur ataupun kulit korang boleh melepuh, guys. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aduh, orang tua ni degil, geng. Aku cakap jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi. Dia nak pergi juga. Astaghfirullahaladzim. Siapa tu, geng? Baju putih, rambut panjang, geng. Kat atas tu, guys. Betul ke tu? Betul tu, geng. Betul ke, guys? Siapa nampak, geng? Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Kalian, kamu yang berada di sini, mari perlihatkan. Mari perwujudkan diri kalian. Ya jin, ya ma'syaral jin. Hadirkan diri kalian, perlihatkan diri. Munculkan diri kalian. Maka kalian perlihatkan diri. A'uzubika limatillahi tammati min syarri ma khalaq wa na'uzubika min hamadzati syayatin. Astaghfirullahaladzim. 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 Ada muka putih, geng, mengintai belakang pokok. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma anta rabbi, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku. Allahu Akbar.
الله أكبر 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 الله أكبر. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. Ya bang, budak kan cakap kau tua ni, jangan pergi, jangan pergi. Nak juga pergi. Dia buta kat abang bodoh. Saya nak tukar kali lagi. Apa lagi? Nampak bang, saya cakap bang dengan piang. Jangan kena abang. Bahaya abang. Abang dah lalu dah sini ha tempat yang tadi tu kan? Ha. Macam abang naik atas. Abang naik atas sampai-sampai duk tunjuk lubang macam ada lubang tali pinggang tu. Ha. Tiba-tiba dia macam muntah daripada atas. Allahu Akbar. Dengar. Dengar. Dengar abang. Dengar. Kepala, kepala, kepala. Jaga, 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 jaga abang. Kepala jaga. Bang. Kita pergi sana dulu bang. Bahaya ni bang. Dengar, dengar. الله أكبر أعوذ بكلمة الله تمت من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين. Bang sini bang. Abang tak boleh pakai cap. Saya ni tak ada apa ni bang. Oh kalau kena kalau kena kepala geng. Hilang rambut mat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Mari kalian. Timbul kalian daripada bayang-bayang hitam kalian. Maka perwujudkan diri kalian. Astaghfirullahalazim. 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 Hasbunallahu wa ni'mal wakil. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سوري يا سيد ما بقول لك جالي سيد ما بقول لك جالي أستغفر الله العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله يا ربي يا الله يا ربي. Bang, yang meninggal Islam ke apa bang? Yang budak tu? Bukan Islam. Bukan Islam. Bismillah. Yang Cina, yang bunuh diri itu Cina. Yang tu Cina. Ya Allah, ya Allah. Allah.
44 lingkaran kubuka dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kalian perlihatkan dan perwujudkan. Assalamualaikum ya masyarakat jin. 44 lingkaran seruan 44 juga aku bukakan kawasan. Hadir rujuklah di kau pusatku benilam darahku maniku mani-mani kamu. Maka menjemalah di kau di depan mata anak cucu Nabi Adam. Seru hari bersaksikan 44 keturunanmu. Sumpah dia adalah di kau. Hadir. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Adik. Ada benda yang memanggil bang kat depan tu. Bang, nampak apa yang saya nampak bang? Astaghfirullahalazim. Allahuakbar subhanallah. Astaghfirullahalazim. Bang. Slow bang, slow. Kepala jaga. Tiga. Merangkak tadi, merangkak eh. Bang. Terima kasih ni. Tengok bang. Macam ada yang Dek. Dengar. Dengar.
Dengar, bang. Adik. Kawasan ni. Cuba bayangkan lah, beberapa kali dia orang melalui kawasan ni, Daus. Tak nampak, Daus. Tak nampak. Tapi bila apa nama, bila dia orang duk cari dalam masa 2 minggu, dia temui di kawasan ni. Ditemui di kawasan ni. So agak muskil sebab ini adalah laluan dia, Daus. Oi! Hey! Astagfirullahalazim. Dengar. Dengar. Bang, dengar bang. Dengar. Apa dengar? Adik. Adik. Allahu Akbar, subhanallah. Dia kata sedih suruh kita turun, bang. Turun? Tinggi ni, Daus. Jangan, bang. Jangan ikut cakap dia, bang. Ini setan, bang. Oi, setan. Dia macam terasa hati dah kalau panggil dia setan. Dia memang setan. Weh, setan! Dia memang setan pun, bang. Ya, subhanallah. Allah, dengar, bang. Tu suara setan. Tu suara setan, bang. Weh, setan! Setan punya setan terkejut. Tu. Itulah suara dia yang sudah menang, ya, bang. Dia setan. Sabar, bang. Jangan marah, bang. Bukan marah. Bang terkejut. Kalau terkejut, kenapa? Dengar. Bang, dengar, Daus. Ya. Dia dalam pintu, okey? Dia pada dalam pintu, okey? Adik. Adik. Main kat Abang Daus, main. Astaghfirullahaladzim. Adik. Allahu Akbar, bang. Dekat, bang. Allahuakbar subhanallah. Dik. Dik. Main kat Abang Mos, main. Adik. Abang Daus mesti saya comel. Siapa saya? Saya minta tolong betul ke? Betul. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Awak tak guna lampu terang, Mos. Sebab kalau buka lampu terang, memang dia akan hilang, Mat. Guys, Abang dah try dah, geng. Beberapa kali, geng. Okay, kita tengok, mungkin, kita pusang pasal lampu. Mungkin lepas ni kita buat para kat fun fair, bang. Tak boleh, Mat, geng. Abang cakap kampung, geng. So, tak, bang. Ha? Saya rasa hantu tu, ha? Dia nak main bola. Tak. Sebab main tu bola. Dia pun, so kita buka lampu terang-terang. Oh, lampu cahaya, lampu stadium? Ha. Adik, nak main bola tak? Adik! Kita bawa bola ni.
apa cerita budak tu? Yes, dia datang bersama dengan ahli keluarga dia untuk beriadah dekat kawasan ni, guys. Okey, tapi malang nasib dia, dia telah pun dijumpai terbunuh dekat kawasan ni. Cuma apa yang menjadi persoalan dia, dia orang cari kawasan ni sekitar ni dah lama, geng. Cuma apabila dia orang temui dia, anggota badan dia tak sempurna. Okey, itu saja abang dapat maklumat. Sama ada tak sempurna, sama ada tangan dia tak ada ke, telinga dia tak ada ke, mulut dia tak ada ke. Okey, dia tak, jari dia tak ada ke, dia tak tap layar, kan. Ha. Ha. Kan. So mungkin abang tak tahu, cuma anggota badan dia tak sempurna. Itu je abang dapat maklumat. Adik? Bang. Ha? Adik tu kat sini, bang. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa anta. Ya qawlu ya jabbar. Astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim. Abang pergi petapa kat Gunung Jerai, ya, bang? Tak, abang lah pasti dia. Bukan. Ha? Abang baru lepas balik petapa pada Gunung Jerai, ya, bang? Masih, wah. Teruk sangat ni, bang, ni. Bukan. Sini memang... Wala haul wala quwata illa billahil aliyil azim. Wala haul wala quwata illa billah. Wala haul wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lagi? Bang, lagi. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Okey, geng. Untuk ketahuan hangpa, geng. Dekat sini kejadian bunuh diri tu berlaku, geng. Dia telah pun menggantung diri dekat kawasan ni, Deus. Dekat kawasan ni. Ha, dia gantung diri dia. Ha, dia gantung diri dia. Salamun qawlan min Rabbir Rahim. سلام قولا من رب الرحيم سلام قولا من رب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين لا حول ولا قوة إلا بالله. كده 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 Apa tu? Apa? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Hilang dah. Perasan. Oh, mati pun. Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Kepala bos. Lagi. Dengar suara, dengar suara. Dengar, bang. Dengar, bang. Dengar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نعم سليمان بسم الله الرحمن الرحيم. Krusya masyarakat, perlihatkanlah diri kalian, janganlah kau malu dengan wajah bodohmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar.
Bang! Allahu Akbar! Weh, muka orang weh! Apa benda tu, bang? Kunci naus. Kunci. Tadi abang naik ke? Astaghfirullahalazim. Panjat kau ada cucuk abang ni. Weh, jangan bang. Tak boleh buka, tak boleh buka. Abang tak boleh buka, bang. Memang berkunci ke, bang? Memang kunci. Astaghfirullahaladzim. Allah. Botak muka dia hancur. Jangan masuk. Kan kena kecoh roboh. Ya, betul. Mari. Sebab yang ni kalau... Tunggu. Jangan masuk. Kalau cucuk jubok ni, jangan. Astaghfirullahalazim. Alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atubu ilayh. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. توبان بايوان. لقي كاليان. Kepala botak, Mai. Astaghfirullahaladzim. Mai ikut celah mana, bang? Weh, nasib baik, Mai. Mai ikut celah mana ni, bang? Allahu Akbar. Jom, bang. Terus kita turun kot bawah nak. Boleh. Ada orang kot atas tu tapi jangan masuk. Dia takut tengah atas bawah. Ya. Kepala botak muka berutung betul. Astaghfirullahaladzim. Kek, bang. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Tidak ada. Ya, bang. Belah, bang. Allahu Akbar. Kami gerak dulu. Assalamualaikum. Astaghfirullahalazim. Tak boleh, bang. Bahaya, bang. Kena kepala Naya, bang. Tak balik, bang. Pelan-pelan, bang. Allahumma salli sayyidina. Allahumma salli sayyidina. Allahumma salli sayyidina. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim.
Panggil. Bang, belakang bang. Astaghfirullahaladzim. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت هو على كل شيء قدير. استغفر الله العظيم. Allah Akbar. Dengar apa? Dengar. Allah Akbar. Dengar bang. Allahu Akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. La ilaha illa anta سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا رسول الله
الصلاة صلى الله عليه وسلم كلمة الحق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك أنت السلام. اللهم إنك أنت السلام. اللهم إنك أنت السلام. ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وظيرة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم احينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.